Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Hari ini saya nak bagi jawapan kepada persoalanan eh ekonomologi bukan ke pendapatan tolak dengan perbelanjaan. Simple macam tu je. Ya, sama. Tetapi dia adalah berbeza mengikut jenis perniagaan. Jika perniagaan anda melibatkan barang-barangan, caranya lain. Di mana dia akan ada stok. Jika perniagaan anda melibatkan pembuatan barang, caranya ataupun pengiraannya lain. Jadi, apa kata kita tengok perbezaan untung rugi berdasarkan jenis perniagaan anda secara ringkas dan senang untuk difahami. Okay, let's go. Cara akaun untung rugi direkod bergantung kepada jenis perniagaan yang anda lakukan. Okay, kalau perniagaan melibatkan perkhidmatan, contoh uh, cas pembuat akaun ataupun anda buat perkhidmatan penghantaran, ataupun apa-apa perkhidmatan uh, yang tidak melibatkan barang ya. Akaun dia senang ambil perbelanjaan uh, income jumlah pendapatan tolak perbelanjaan. Tetapi bagi perniagaan yang melibatkan barang, contohlah anda jual coklat atau anda jual kotak. Ada barang, ada stok. Jadi akaun rugi, akaun untung rugi perniagaan anda akan ada COGS. Apa ni COGS? Cost of goods sold. Jadi ada stop hmm. ada kos untuk menjual barang tersebut ya yeah? okey peniagaan yang menghasilkan barang contohlah anda beli uh, cili apa benda semua untuk buat sos lepas tu anda pasarkan sos tu jadi sebenarnya anda telah ada account untuk menghasilkan barang jadi anda ada modal hasilkan barang baru anda uh, dapat satu produk dan produk tu anda keluarkan jadi account untung rugi dia berbeza Uh, macam mana kita nak buat ni? Okey, jom kita tengok satu-satu supaya kita mudah faham. Okey. Contoh, ini akaun untung rugi berdasarkan perkhidmatan. Ya, perkhidmatan, servis sahaja. Dan, nampak tak saya punya pendapatan banyak ni? RM135,000 dan ini perbelanjaan. Senang je. Kita punya jualan, hikmat nasihat, kursus keuangan semua dapat satu income. Tolak dengan perbelanjaan-perbelanjaan kita, ha, sewa elektrik, gaji, allowance pekerja kita terus dapat untung rugi ya. Paling mudah okey, tidak ada untung kasar, dia terus je untung. Ha. Ini paling mudah dan paling senang nak faham ya. Tapi tak sama ya dengan akaun perniagaan yang lain. Okey, kita tengok yang lain. Okey, ini adalah trading. Trading maksud saya ialah melibatkan barang. Ya. Ada stok. Jadi ada kos untuk pembelian barang dan ada harga barang campur dengan kos direct. Ha, contohlah kita beli barang. ya, Ni pendapatan. Kita jual barang kita. Ini kos penjualan barang. Ini kos perbelanjaan selain daripada penjualan barang tersebut. Ha, jadi kan ada barang ada kos. Okay. Kos pembelian barang kita. Okay. Kita kalau beli barang kita akan ada kos custom. Kita akan ada kos penghantaran kita ada kos-kos yang berkaitan dengan barang sahaja. Itulah dia panggil cost of goods sold. Okay. Dan cara pengiraan dia ialah stok awal, tambah belian produk, tolak kos pembelian langsung. Pembelian kos-kos pembelian langsung macam penghantaran, macam custom, apa-apa saja yang direct kepada pembelian itu. Ataupun cas uh, boroh untuk hantar barang tu naik atas yang berkaitan dengan barang. Okay tolak dengan stok akhir, jumlah stok kita di akhir bulan. Kalau kita buat Januari sampai Disember, stok awal pada 1 Januari, stok akhir 30 Disember. Ha, kita dapat satu jumlah dia panggil kos barangan. Jadi jumlah pendapatan kita tolak dengan kos barangan. Ha, jadilah untung kasar. Maksud dia jualan tolak dengan kos barang jadi untung kasar. Di untung kasar tu kita kena tolak lagi dengan perbelanjaan lain. Ha, perbelanjaan lain. Perbelanjaan pejabat, pengurusan, penjualan tu. Ha, tolak dengan semua perbelanjaan lain barulah kita dapat jumlah perbelanjaan. Jumlah perbelanjaan ni kita tolak dengan untung kasar, tolak jumlah perbelanjaan lain barulah kita dapat untung bersih. Ha, kalau trading ni dia ada cost barang kos barang beli dan lain-lain okey lepas tu kita tengok kepada perkilangan penghasilan barang penghasilan barang kita kena record lagi detail ha lagi detail sebab kita hasilkan barang eh kita hasilkan barang okey income pendapatan ni samalah kita buat jualan 100 ribu sos ataupun sambal penyet okey kita dapat banyak ni daripada sini kita kena ada kos jualan barang Sama macam tadi Tapi stok kita berlainan Yang tadi simple je kita ambil jumlah stok Tapi kalau kita buat barang yang kita kilangkan Ya kos barangan kita beza Sebab kita ada barang apa? Kita ada barang asas Orang panggil raw material Contohlah nak buat sambal Kita akan ada raw material dia panggil cili Kita akan ada bawang Itu semua dipanggil raw material Lepas tu kita akan ada WIP WIP tu apa? Separa siap. Ya, separa siap ni contohnya sambal tu dah siapkan. Kan? Tapi belum masuk dalam botol. Ha. -ha. Dan kita ada barang finish good. Finish good tu maksud dia barang dah sedia untuk dijual. Okey. Okey, kalau kita tengok dekat sini penyata untung rugi ni, kita ambil kos barang siap saja. Barang siap tolak kos pengilangan stok barang siap di akhir bulan. Kalau tahun di akhir tahun awal tahun, akhir tahun. Okey, kos penyilangan ni, ah kita kena buat satu akaun lain lagi untuk tahu berapa kos kita. Ya, yeah? okey. Dari sini kita akan dapat untung kasar. Maksudnya jualan tolak kos barangan akan dapat untung kasar. Lepas tu tolak lagi perbelanjaan perbelanjaan am, um. barulah kita akan dapat untung bersih. Okey, dekat sini saya tengok eh. Kos penghilangan dekat sini, RM80,000. Mana dapat kos penghilangan ni? Ah, dekat sini kita kena buat satu lagi account lain untuk tahu berapa kos penghilangan yang kita dah laburkan. Okey. Okay, kalau tengok kat sini jualan tolak kos penghilangan ni kos penghilangan sama dengan untung kasar. Untung kasar tolak lagi perbelanjaan lain baru untung bersih. Okey kita tengok macam mana kos penghilangan ni yang ni dikira. Okey tengok kat sini. Okey nampak tak? Stock raw material. Maksud dia barang-barang awal tadi. Ha, tambah dengan pembelian. Tambah dengan kalau ada apa-apa orang pulangkan balik semula ke. Ha, kita tak barang kita tak, tak bagus ke kalau ada. Kalau tak ada, tak adalah yang ni. Okay. Tolak stop akhir barang raw material. Barang asas tu. Ha, dapat satu kos dekat sini. Lepas tu tolak dengan material. Okay. Kita dapat material dekat sini merujuk kepada Stop akhir closing ya kita akan dapat satu direct material punya cost lepas tu kita akan ada guna upah pekerja kita ada expenses direct untuk buat tu contohlah kalau kita ada kilang bil elektrik yang untuk bayar untuk kilang tu saja tu sama and then kita akan dapat prime cost ha, lepas tu kita akan ada cost pengilangan Okay, kos penghilangan ni hanya untuk menghasilkan barang tersebut. Ya, dia tak boleh campur dengan perbelanjaan am. Ha, kita akan ada elektrik, sewa, sewa ni untuk sewa kilang saja ya. Sewa ofis lain. Ha, lepas tu kita akan ada depreciation, kilang, mesin, tools barang-barang lain kita perlukan semua-semua perbelanjaan yang berkaitan dengan penghasilan produk sahaja kat sini. Okey, lepas tu kita campur dengan Opening stock in progress. Ha, ini Daripada sini sampai sini hanya untuk raw material. Lepas tu opening opening stock in progress ni stock awal masa ada barang-barang yang masih lagi dalam proses pembuatan. Nah, ha, lepas tu tolak dengan stock akhir barang-barang yang dalam pembuatan work in progress. Daripada sini semua, ya, barulah kita dapat penghilangan Inilah kos yang kita letak dekat Akaun untung rugi yang tadi Ya Nampak dekat sini Semua kita kena ambil tahu Ya Kos overhead Sama untuk kilang sahaja Semua stok bahan mentah ya ha, Perbelanjaan seperti kilang Mesti ber, dibuat berasingan daripada Perbelanjaan am Ataupun Perbelanjaan untuk ofis Ya ha, Okey Lepas kita siap ni semua, selalunya kita kena ingat ya, kenapa kita buat benda ni semua? Sebab kita nak bagi tahu selalunya jumlah bahan mentah yang kita beli. Contohlah kita beli uh, untuk 100 barang Selalunya kita tak akan dapat 100 barang Kita akan dapat sedikit kurang daripada apa Yang kita rancang Sebab dalam proses nak buat Barang siap ni Kita akan ada barang yang defect Ada barang rosak, ada barang hilang Ada barang yang tak mendepati Kita terpaksa reject jadi inilah kos yang kita kena kira barulah kita boleh buat akaun penginangan. Jadi nampak tak macam mana sebenarnya setiap akaun untung rugi itu berbeza mengikut jenis perniagaan kita. Ha, kita kena faham tu. Okey harap memberi manfaat. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.